Nak minta Pak Man cerita pasal Kerja Hari. Apa kehebatan Kerja Hari ni sehingga dia dipilih untuk jadi menteri? Dia ni kehebatannya dia orang setia pada Tunku. Dia? Setia pada Tunku. Orang setia pada Tunku. Kenapa kita kata dia setia pada Tunku ni? Apa dia bukti dia kesetiaan dia pada Tunku? Dalam sebarang keadaan Tunku jadi kan, sebetulnya dia kuat sokong tu. Baik, saya nak cakap lagi. Tan Sri Kerja Hari ni, Seberkas ni. Seberkas ni ada kaitan tak dengan Senu Abdul Rahman? Depan Seberkas dulu, Kerja Hari, Dr. Mahathir, Tan Sri Azhari Taib. Tan Sri Azhari Taib? Okay. Tan Sri Zahir Ismail. Zahir Ismail, okay. Tan Sri Abdullah. Abdullah. Tan Sri Abdullah? Tan Sri... Tan Sri... Abang Batih ni, Tan Sri... Okey, Seberkas ni kenapa diwujudkan? Adakah dia perjuang... Okey, masa tu UMNO wujud lagi Seberkas? Lepas dulu lagi. Oh, Seberkas wujud lebih awal. UMNO wujud 11 Mei 1946. Okey, jadi Seberkas itu... Persatuan Melayu Kedah lah. Persatuan Melayu Kedah. Okey, Seberkas ni nak cari tahu mana sejarah dia? Sejarah ada di... Tak ada dah lah. Pemimpin Seberkas. Asyik dia pasal Seberkas apa ni? Oh ya, okey. Dia pun bangsuhkan UMNO tu. Jadi kat UMNO. Oh, Seberkas. Ya. Lepas Seberkas, jadilah UMNO. Seberkas ni terdiri daripada apa? Dr. Mahathir, Azhari Taib, Cikgu Senu. Senu Rahman? Cikgu Hassan Hitam. Ni lah, Cikgu Hassan Langak. Hassan Hitam terkemuka. Ya. Cikgu Melayu tu. Cikgu Hassan Hitam, Kerja Hari, Senu. Sekejap lagi lah. Ya, ya. Tan Sri Khalid. Tan Sri Khalid Julung tu. Ya, ya. Empat baca Khalifah tu apa lah. Ya, Khalifah, ya. Khalifah, daripada tu. Dia pun tak ada UMNO, aku buat UMNO lagi. Okey, okey. Kemudian nak tanya pasal Kerja Hari ni, okey, dia cawangan mana? Dia dulu. Cawangan dulu jangan mama ni, yang ni dia. Di mana? Sebelum tu dia jadi cawangan apa di saya nak tanya, dia cawangan Sintuk Bugis tu, betul ke Tan Sri? Dia pindah pergi situ. PO pindah pergi Sintuk Bugis. Bila pecah kawasan parlimen jadi Kuala Muda. Ya. Dia jadi cawangan Ayam Didih, di hospital dulu. Ayam Didih. Di dekat hospital daerah kita lah, Stadul Dia Alim. Ketua Kak Maman, dia ada ketua. Dia, Tan Sri Razali, Tan Sri Kerja Hari ni dia ketua UMNO. Ketua UMNO cawangan Ayat Media kan pula ni. Dekat taman, taman apa tu panggil lah ni? Bukan taman... Taman, taman Nuri lah. Taman, taman Nuri ke tempat tu? Lepas bila parlimen pecah, dia pamit dia pergi pindah. Dia pindah pergi Sintuk Bugis. Oh, Sintuk Bugis. Okey, nak tanya, kawan-kawan dia ada lagi tak Sintuk Bugis ni yang boleh kami rujuk? Cikgu Zali mati dah, semua mati dah. Oh, habis dah? Tak ada dah. Okey, kemudian barang-barang Tan Sri Kerja Hari ni ada kat mana? Kuk-kuk kami boleh pergi. Dan dia orang sebut anak dia, Dr. Profesor Dr. Amir Sharifuddin bin Khair tu, dekat PMC Penang, dia kata kena jumpa dengan Tan Sri Yusof Latif. Siapa dia? Oh, Yusof Latif ni, dia ada cerita ni. Yusof Latif ni cerita ada office boy saya. Oh, Yusof Latif ni office boy. Boy. Office boy siapa? Opis gue dia kerja dulu. Lepas tu, bila mereka. Bila mereka, dia jadi siasat petik. Wang kau ni. Ketua Pertinggi Pulau Pinang. Setiausaha politik? Wang kau ni. Wang Pau ni. Siapa Wang Pau ni? Ketua Pertinggi Pulau Pinang. Oh, yang pertama. Bukan Chong Yu. Lim Chong Yu. Cikgu pula tu Wang Pau ni. Cikgu Lim Kepertanya. Bukan Lim Chong Yu. Dah. Lim Chong Yu dah. Dia cakap, gerakan. Oh, Lim Chong Yu gerakan. Yang ni siapa dia? Wang Pau ni guru normal class English dulu lah. Okey, okey. Okey. Dia jadi apa lepas tu dalam politik? Dia ketua menteri, dia pencil lah. Oh, ketua menteri. Wang Pau ni. Dia parti apa? Dia parti MCA. Oh, parti MCA dulu. Lepas tu baru dapat kat gerakan di Penang. Oh, saya ingat dulu. Gerakan menguasai Penang. Dia Mei 13 dulu. Dia perjuan dengan DAP tu. Oh, sebab tu dia tersingkir. Okey, okey, okey. Kemudian nak tanya satu lagi. Tan Sri Kerja Hari ni, okey. Dia pernah main di Sungai Petani ni. Cuba cerita Ustaz, apa dia? Dia punya perangai dia lah. Pandangan dia semua ni. Dia Tan Sri Kerja Hari. Jasa dia yang semasa dia jadi Menteri Perdagangan dan Pindah Industrian. Okey. Dia wujudkan tu. Kawasan industri Bakar Arang. Oh, yang kawasan Bakar Arang tu jasa dia lah.
Okey, dalam bidang pendidikan pula, apa jasa Kak Johari yang paling besar? Tak boleh kata kan? Oh, ya, ya. Ini pasal kadang-kadang dia pull up ni benda-benda razak kan? Oh, ya, ya. Okey, okey. Okey, saat